mengukur semata katanya. Mesti pakai action verb. Ha. Lepas tu katanya apa? Ceritanya pasal pengiraan jam pembelajaran pelajar. Student learning time. Ada pula garis panduannya. Ada. Bagi setiap jam kuliah, pelajar diberi 1 hingga 2 jam untuk belajar sendiri. Ni cakap. Bukan Haji Nazri cakap. Kalau kursus yang lebih kompleks, mungkin perlu tambah 3 jam atau lebih katanya. Ada panduan. Yang penentuan 1 jam ke 3 jam, siapa yang? Okay, terima kasih soalannya. Soalan cukup mas. Siapa? Dia bukan siapa. Siapa-siapa? Dia bukan siapa, dia perusahaan. Jawapannya siapa-siapa orang itu. Siapa-siapa orang itu dibuat di mana? Yang ini berdasarkan daripada Bengkel Kebangsaan Pemantapan Sistem Kredit MQF 2005. Mahalamu dah ada. Baru tahu tak apa. Maksudnya contohnya jam kredit tu 2, tapi siapa yang tentukan kena baca 2 jam ke 3 jam ke? Adakah dekan ataupun pengajar khusus? Soalan bagus, soalan tu. Soalannya siapa yang menentukan kursus itu 1 jam lecture tambah 2 atau 1 jam lecture tambah 3? Jawapan course expert. Siapa course expert ni? Orang yang mereka bentuk kursus tersebut. Terdiri daripada orang yang mahir dalam kursus tersebut. Itu pasal yang saya kata kurikulum tak boleh buat seorang-seorang. Sebab mustahil seorang itu mahir dalam kesemua 80 kursus. Lainlah kalau dia Dr. Hafiz pun lain contohlah. Tapi saya buat kesilapan yang begitu. Saya akui saya mula-mula design saya seorang buat. Saya dapati saya tak cukup. Saya tak cukup arif. Jadi ada benda yang tak cantik. Jadi kita perlu panggil jawatan kuasa. Dan ada orang-orang ni. Specialization area orang ni, dia buat kursus ni. Mungkin 3 kursus. Orang ni specialisnya ini. Mungkin 2 kursus. Adakah saya sudah menjawab soalan? Boleh eh? Adakah sudah saya menjawab soalan? Dah recap belum lagi habis recap rupanya. Recap banyak sangat recap ni. Recap 2 academic level itu apa maksud dia? Yeah? So kalau ada 1, 3, 4, 5 dan 8 tu apa maksud dia? Dan last kali ialah learning outcome tu. Ada banyak beza yang paling senang untuk faham. Ada 3 level. Yang pertama dipanggil PEO, Program Educational Objective. 4 hingga 5 tahun diukur. Selepas graduat 4 hingga 5 tahun diukur melalui alumni survey atau employer survey. Level kedua learning outcome dipanggil program learning outcome ataupun program outcome. Yang ini diukur melalui apa? Melalui MY3S. Course learning outcome diukur melalui apa? Yang ini melalui summative, formative ataupun continuous assessment. Direct measurement. Direct measurement. Okey, beza antara learning outcome dan learning domain. Learning outcome ada 9, learning domain ada 3. Jadi kalau kata learning outcome tu yang 9 kemahiran tu. Itu learning outcome. Learning domain ini cognitive, affective, psychomotor, 3. Yang itu kena pastikan perbezaannya. Baik, ada persoalan pula. Macam mana nak tunjukkan kaitan learning outcome dengan learning domain ini? Knowledge ini kognitif, praktikal ni ialah psychomotor. Yang lain-lain ni gabungan antara kognitif dan psychomotor. Communication, psychomotor dan kognitif. Social skills, affective. Values, affective. Information management, lifelong learning, affective dan psychomotor dan kognitif. Nampak? Itulah kaitannya. Baik, ada pula persoalan. Nada banyak-banyak ni nanti macam mana pula levelnya yang perlu dicapai oleh pelajar? Kalau thinking skill ni sampai tahap thinking skill macam mana?
ada kerujukannya, ada dalam mana kemahiran misalnya modul. Mana nak cari, ada ke dalam ni. Check. Saya tak tahu saya bagi yang terbaru ke tidak. Kalau dalam yang ni dekat mana? Dalam PowerPoint. Dalam PowerPoint assessment. Cuba check assessment. Saya tak tahu saya bagi yang terbaru atau tidak. Dia ada dekat yang ini. Ada tak yang ni dalam assessment? PowerPoint assessment. Ada tak? Ada. Dekat slide nombor 15. Yang ini ada. Ada tak? Alah, ada yang terbaru. Nanti saya kata saya bagi Unimap yang terbaru ni. Yang ini. Maknanya kalau orang tanya critical thinking yang pelajar itu perlu capai, critical thinking macam mana? Yang ini yang dia kata minimum level untuk dicapai oleh pelajar ialah CTPS2. CTPS2 tu maksud dia apa? CTPS2 ni maknanya ability to find ideas dan alternative solutions. Tu maksud dia. Maknanya kalau pelajar tu boleh mencari idea dan alternative solution, dia sudah mencapailah kemahiran yang hendak di kita mahu dia ada. Macam mana nak mengajar dia mencapai critical thinking problem solving ni? Boleh pakai student centered learning, boleh pakai case study, boleh pakai modul, project, tutorial, lab. Lecture tak berapa sesuai. Nampak? Ni cara-cara. Okey, ini kemudianlah advance lagi kita ni. Preview. Jadi kita break ke atau apa ni? Kita terus. Tak sampai lagi, kita terus. Terusnya namanya writing learning outcome. Writing learning outcome. Ini cerita. Jadi kita tahu dah learning outcome tu yang 9 tadi. Lagi 9. Tetapi yang ini, yang kita nak buat sekarang ni, perhatian. Yang kita nak buat writing learning outcome ini ialah khusus untuk subject level. Maknanya yang kita akan buat ni memang untuk khusus sahaja, iaitu course learning outcome. Bukan learning outcome PLO, bukan PEO, tak ada. Yang ini ialah untuk course learning outcome sahaja. Boleh? Boleh follow ? Okay, but macam mana nak buat nak write learning outcome? Yang pertamanya mesti map dengan gunakan learning domain in Bloom's ataupun taxonomy yang lain. Yang keduanya must take major skill, knowledge, attitude, ability that student require must be expressed in measurable terms. Measurable terms. Lepas tu kita kata dianya mesti ada 3 hingga 5 major outcome. Siapa yang suruh cakap 3-5 ni? Garis panduan penulisan akademik. Persoalan, Tuan Haji, boleh ke ada dalam sesatu kursus, satu subjek ada sampai 20 learning outcome? Jawapannya, boleh buatlah 20, tapi jangan lupa measure 20-20. Yang itu yang akan jadi sukar. Itu pasalnya kalau boleh kita kata janganlah buat banyak-banyak, susah nak measure nanti. Buat 3 hingga 5 sahaja, not more than 8. Jadi mudah nak measure pun senang, pengukurannya lebih mudah. Okay, should be written in clear language and in the future tense. Yang ini pun orang persoalkan pula. Nak able to do, are able to do, should be able to do, or will be able to do. Tanya juga tu. Jawapannya future tense. Sebab kita plan nak buat. Jadi mesti dalam bentuk future tense. Will be able, should be able, macam tu. Perkataan itu. Itu pun orang marah juga tu. Tentukanlah apanya, are able to do ke apa ke ni. Tak, will be able to do. Future tense. Lepas tu dia kata begin with an action verb. Kalau boleh. Kadang-kadang orang tu bubuh apa? Dia bubuhnya komponen lain dulu. Standard dululah, condition dululah. Boleh, tapi yang seeloknya begin with the action verb. Contohnya write, define, state, list,
describe, explain, evaluate. Ah, action verb. Jadi kita baca pun tahu apa nak buat ni. Apa nak buat, explain. Apa nak buat, perform. Apa nak buat, write. Oh, macam tu. Okay, boleh? Okay, but komponen pertama, action verb. Describe what the learner will be doing or the behavior. Contohnya, by the end of the course, the student should be able to describe the principle used in designing X. Cantik dah tu. Tapi belum cantik lagi. Belum comel. Evaluate the strength and weakness. Cantik dah. Evaluate benda yang boleh measure. Kita cubalah elak kalau boleh kita kata mesti tulis specific, measurable, achievable, realistic time frame. Semato. Tapi kalau boleh avoid, avoid apa? Avoid understand. Avoid appreciate. Do you appreciate? Yes, Tuan Haji. 5 marks everybody. Kan? Do you understand? Yes. Do you know? Yes. Okay, everybody 10 marks. Haji, Haji, I got problem. You got problem, you minus 3 marks. Eh? Tak boleh. Eh? Bukan begitu cara penilaiannya. Baik. Komponen kedua. Tadi kita ada action verb, komponen keduanya condition. Contohnya macam mana? Describe the principle used in designing X. Cantik dah. Tapi describe macam mana? Orally describe. Oh, lain cerita. Kalau describe tadi mungkin kalau pakai exam final exam written, cantik. Tapi kalau kita kata orally describe, tak boleh dah final written. Kena pakai viva voce nampaknya. Okay? Lain pula cerita ni. Design a BIM. Design a BIM using Microsoft Excel. Mana ada orang design pakai Microsoft Excel dan lagi. Contoh ni yang saya tahu je. Contoh. Susah pula cakap dengan orang engineer ni. Orang tak design your BIM pakai Microsoft Excel lah Tuan Haji. Orang pakai CAD. Minta maaf, saya ni bangang pakai CAD ni tak pandai. Yang tahu pakai Microsoft Excel. Saya buat rumah saya plan pun pakai Microsoft Excel. Rumah kampung. Kampung design pakai Microsoft Excel. Dia print out bagi kat orang buat rumah. Boleh-boleh. Bila siap? 3 bulan. 3 bulan siap rumah saya. Terkejut besar saya. Tapi yang sedihnya apa? Tiap minggu RM10,000. Minggu depan RM10,000 lagi. Tu dia keluar duit macam air keluar. RM10,000. Siap apa ni? 3 bulan siap. Siap. Dah duduk dah. Lama-lama dah duduk. Takut tak siap je. Tak siap. Tak siap kita saman orang tu. Tapi rumah kampung dia. Rumah kampung. Rumah kecil kan? Tanah je besar. 60 kali 80. Tanah je besar. Rumah kecil kan? Apa dia? Lebih kurang gitulah. Rumah kat Kelompok yang biasa lah. Okay, but cerita rumah lah pula. Okay. Yang pertama action verb, yang kedua condition, yang ketiga komponennya standard. Contohnya macam mana? Describe principle ada verb saja. Orally describe verb dan condition. Orally describe the 5 principle specific. Bagi tahu. Nanti pula ada orang kata, Tuan Haji boleh tak? Kita ajar 10 prinsipal, kita tanya dia 5 aja. Tak boleh. Kalau kita ajar 10, kita nak tahu, nak dia tahu 10, mesti ajar 10. Kan? Nak assess kena tahu sama ada dia tahu tak 10. Jadi kena tanya 10. Boleh tak Tuan Haji kita tanya 5 dekat continuous assessment, 5 lagi tanya final exam. Itu boleh. Boleh eh? Nampak eh? Jadi persoalan pula timbul. Kalau macam tu Tuan Haji perlu ke jadual spesifikasi ujian untuk continuous assessment? Jawabnya, ya. Amboi. Udahlah jadual spesifikasi ujian untuk peperiksaan akhir kena buat. Jadual spesifikasi ujian untuk continuous assessment pun kena ada. Jawabnya, ha. Habis itu jadual spesifikasi untuk final year project pun patutnya ada. Ada ke template? Jangan minta dulu. Yang ada template untuk jadual spesifikasi ujian, final exam paper. Yang itu ada, kita ajar yang itu dulu. Ajar yang itu dulu. Buat yang basic dulu.
Baik, contoh lain, kata-kata design a beam using Microsoft Excel. Tetapi design a beam using Microsoft Excel based on British Standard 59504 Part 1. Wah, boy. Kawan orang engineering marah pula, kenapa tak bobo Malaysian Standard MS dan SIRIM? Lainlah, kan ambil SIRIM MS tak betul pula kan? Kawan cerita MS838-2007. Itu kod lain tu kod apparatus untuk medical radiation apparatus. Tak kena pula dengan ni kan? Ha, tak betul. Alright, so ceritanya begitu lebih kurang. But, macam mana? Ni formative assessment kena buat. Sama-sama kita buat, sama-sama buat. Identify the verb and condition and standard. From the first principle, calculate the beam deflection at the center to within one decimal point. Agak-agaknya lah verbnya apa? Calculate. Hebat kan? Terrorist. Terrorist. Condition. Beam deflection. Ada lagi tak? At the center. Ada lagi tak condition ni? Within one decimal point itu standard. Jadi maknanya from the first principle tu jadi condition lagi. Jadi bolehlah lebih daripada satu condition? Boleh. Soalan seterusnya, boleh tak kalau macam tu ada verb, dua verb? Jawapannya boleh. Jangan lupa measure dua-dua. Persoalan pula timbul. Kalau ada dua verb, contohnya explain dan evaluate. Evaluate lagi tinggi daripada explain. Kenapa nak pakai perkataan explain? Pakai je lah evaluate. Atau dia kata describe and analyze. Pakai je lah analyze. Baik, persoalannya, kalau ada dua verb tapi dua-duanya nak domain berbeza, explain and show. Macam mana Tuan Haji? Boleh? Boleh. Tapi jangan lupa ukur dua-dua. Maknanya ada final exam written, ada juga practical. Sebab explain and show. Explain and present. Kan? Boleh, boleh. Tapi jangan lupa measure dua-dua. Yang ni tak, dia suruh explain and demonstrate. Tapi ditanya soalan, explain aja. Demonstrate dia tak ukur. Tak boleh. Okay. Buat satu lagi. Saya je bercakap. Buat pula. Marah tu. Write an effective course outcome that include lower and higher order cognitive thinking skill. Apa verbnya? Write. Conditionnya? Lower and higher order. Bagus. Satu lagi. Effective course outcome. Bagus. Standardnya? One semester course. Alah, senang aja. Senang je. Haji Nazri balik susah lah. Tak nak. Ni Haji Nazri balik pun senang juga. Tak ada masalah, very easy. Okey, persoalannya pula. Boleh tak, perlu persoalannya, saya ulang. Perlu ke semua kenyataan learning outcome course ini perlu ada tiga-tiga komponen? Saya ulang. Perlukah ketiga-tiga komponen itu perlu diadakan di dalam setiap course learning outcome? Jawapannya tak perlu, tak semestinya. Tak semestinya. Kalau ada at least verb dengan condition atau verb dengan standard. Yang lebih spesifik kalau verb, condition, standard, kalau nak buat macam topic outcome. Yang itu kita lebih spesifikkan. Ya, boleh ya? Makanan ni. Kita berhenti sekejap ya. Kita nak ke berhenti terus? Tak. Bukan boleh kan kita kejap setengah jam lagi? Ataupun kita terus berhenti ya? Cantik dah tu. Ada makna tu. Habis. Okay, kita buat yang ini, common weaknesses. Dua common weaknesses. Weakness yang pertama, non-observable. Yang weakness kedua, vague. Ataupun too broad, ataupun too general. Macam mana yang kita kata non-observable dan too vague ni? Contohnya, the student are able to understand the theory of X. Understand? Susah nak measure.
The student should be able to know how to write. No. Macam mana tahu? Tahu tak? Tahu. Okey, 8 markah. Kau tahu, tahu. Ah, ini 4 je. Ha, sebab aku tak suka kau, kau 4 je. Ha, tak boleh. Subjectivity di situ. Okay? Not measurable. But apa yang dikatakan dengan too broad ataupun too vague, the student should be able to use the computer. Use computer, use macam mana, computer apa? Terlampau general. Eh? Begitu juga comment on design. Eh? Okay, but improve on the following learning outcome. Poor, the student should be able to design research. Oh, kita ada pelajar-pelajar degree kan, buat research kan. Bagus dah ni, bagus. Tetapi lebih bagus lagi kalau kita kata student should be able to independently design and carry out experimental and correlational research. Specific tak? Aku tak nak kau buat yang jenis-jenis kita kata apa, social science punyalah. Ataupun kita kata jenis survey-survey, tak main kata. Ataupun systematic review, tak nak. I want you to do experimental research. Specific tak? Lebih spesifik lagi kalau kita kata student should be able to independently design carry out experimental research, correlational research is very result. Sebab pelajar kita kadang-kadang buat research, buat respondennya male, female. Bubur dalam SPSS, male 1, female 0. SPSS kan? 1 male, female 0. Buat t-test, wah, significant. P less than 0.05, significant mean 0.85. Apa maksudnya kungsa? Tak gelap tu, lambat lah tu. Male 1, female 0, mean 0.5. Apa maksudnya kungsa? Boleh-boleh ya? Yang itu yang kita kata mesti valid result. Yang itulah juga. Yang ini show off lah. Ini show off and share. Dia jadi bukan big juga, macam valid nak kena explain lah. Kena explain valid tu macam mana. Tapi biasanya kita tahu value apa maksudnya. Okay, yang itulah yang ni share lah. Yang itulah juga yang saya keluarkan benda ni. Bendanya apa? Alah, action lagi lah, ni nak action sikit lah. Namanya statistical test selector. Sebab pelajar ini selalunya susah benar nak pilih statistical testnya. Kadang-kadang tak kena Mean-Weak ni lah, chi-square, independent chi-square lah, independent sample test lah, macam-macam lagi test dia bubuk. Wilkinson lah, suka-suka hati mak nenek dia je. Tak relevan pun kadang-kadang. Jadi kita kata pilihlah cara nak memilih statistical testnya sebenar-benarnya. Jadi kita tanya dia dulu, dia nak buat apa, descriptive ke, measure correlation ke, ataupun comparing means. Kalau dia tak tahu, tak tahulah Haji apa benda Haji cakap ni. Klik I. Descriptive analysis maknanya itu. Measuring comparing means katanya itu. Oh, saya nak buat measures of difference Haji. Measures of difference. Next. Dia tanya pula, kau punya data ni numerical ke nominal? Allah tak tahulah Haji. Klik I. Nominal maksudnya begini. Ordinal maksudnya begini. Kalau numeriknya begini, oh saya punya numerik aja. Tanya pula number of sample berapa? Sampul 1 ke 2 ke 3 ke? Tak tahu, baca lagi. Oh saya punya 2 sample aja. 2 sample. Dependent ke independent? Oh aku lagi tak tahu. Baca lagi. Tak apa, dependent. Oh bukan, independent. Kalau independent, independency test. Macam mana nak buat dalam SPSS? Maknanya klik analyze, klik compare means, klik independent sample test. Macam tu. Lepas tu nanti belum habis lagi. Klik yang ini. Klik ni tu apa Tuan Najib? Nak tolong kau baca statistik keluar macam mana perkataannya. Keluar result kadang-kadang tak tahu nak baca. Inilah resultnya. Tapi tak tahu baca. Jadi kita tolong dia. Ini maksudnya apa? Kalau keluar result ni significant ni maksudnya apa? Ini maksudnya apa? Nak tolong student. Oh faham. Klik baru. Yang ni saya bagi kalau nak war-warkan pada pelajar, silakan. Okay? Cuma minta satu je, minta saya permintaannya, kalau pelajar itu diberikan yang ini,
minta dia bagi feedback pada saya. Apa lagi dia orang nak? Pelajar kadang minta, dia kata tuan